Arif Aslam. Arif Aslam itu. Arif Aslam. Sufi solo dek. Bagaimana sakit solo? Arief bhai. Borosa tu. Arief bhai, ekta dek, ekta dek. Sufi solo cholbe. Sufi dek na. Wow. Amin duri. No. No. Kalau mesti marah na so. Cover line duri am mischam. Oh my. Hey, kena kima? Bulu-bulu gila? Let's go.